gantung satu tahun ahli parlimen PAS ahli parlimen Kota Baru kerana menfitnah dan menyebarkan berita palsu terhadap ataupun melibatkan penjawat awam dan anggota IPMM ya seperti mana yang dibuat kenyataannya di dalam Dewan Rakyat inilah yang kita mahu supaya Tatkiruddin Hasan ini dirujuk ke ke badan hak dan juga kebebasan parlimen jadi kita harapkan seperti mana penggantungan 6 bulan terhadap Ahli Parlimen Macang kerana menfitnah penjawat awam kita juga mahukan dan menuntut Parlimen supaya menggantung Ahli Parlimen Takiuddin Hassan daripada Parti PAS Parti Islam Semelaysa ini kerana secara terang-terangan telah menyebarkan fitnah, berita palsu dan juga yang paling teruk sekali dengan membuat fitnah terhadap anggota IPMM dan juga penjawat awam. Jadi saya ingin membawakan anda sahabat semua pendirian ya pemimpin-pemimpin daripada parti Amanah Negara berkaitan dengan isu ini dan kita juga mem, me, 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 apa ini, menyokong cadangan mereka untuk merujuk ya takwidin ini di dalam uh, hak dan juga kebebasan di parlimen. Jadi ayo kita bersama-sama sahabat semua untuk mendengar sidang media Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat sejahtera, salam adani Jadi hari ini uh, uh, saya Pulai bersama rakan-rakan yang lain Ingin uh, membuat sedikit uh, kenyataan media Berkenaan dengan uh, isu uh, Pulai telah memohonan Untuk merujuk kepada jatuh kuasa khas dan kebebasan Berkenaan dengan kenyataan yang berhormat kota baru semasa perbahasan rang undang-undang berbekalan 2026 peringkat dasar pada 22 Oktober yang lepas ya. Jadi dalam kenyataan itu, iyanya juga masuk dalam handset yang mana Kota Baru telah menyatakan bahawa uh, dalam peristiwa pada 10 pagi kira-kira eh, 15, 10 hingga 15 orang dalam lima kenderaan tiba-tiba kenderaan mencurigakan menyerbu masuk. Pertama dia kata menyerbu masuk dalam masjid Rusila. Eh. Satu. Eh. Yang keduanya masuk dalam masjid pakai kasut. Dua. Eh. Tiga dia kata menimbulkan rasa cukup tidak senang di kalangan rakyat. Tiga. Eh. Yang keempatnya Uh, latihan komando APMM dalam sebuah masjid tanpa pengetahuan pihak pengurusan masjid. Yang kelima, kalau saya memiliki atau membawa senjata api yang saya ada lesen, saya akan I will open fire. Saya akan tembak kalau itu ancaman yang berlaku dalam sebuah masjid. Dan yang keenamnya, ada soalan yang dinyatakan, apakah ini gara-gara ulangan peristiwa memali tahun 1985 Penyerangan terhadap tempat suci ibadah rakyat Saya kira ini ada 6 perkara seolah-olah kota baru menggambarkan Keadaan yang huru-hara berlaku di masjid Rusila pada waktu itu Apabila latihan APMM dilaksanakan pada waktu itu Tetapi bila kita lihat balik daripada jawapan daripada APMM sendiri bahawa di sana sebenarnya ianya satu latihan biasa. Ini pun saya dapat satu uh, maklum balas daripada APMM. Ia merupakan satu kursus komando special team and rescue star team series 1205 yang sedang berjalan 4 Ogos hingga 30 November. Satu ya. Eh. Yang kedua dia kata tiada sebarang senjata yang dibawa atau digunakan serta tiada pakaian taktikal yang dipakai oleh anggota APMM. Yang ketiga disebut sepanjang latihan tu tiada sebarang gangguan terhadap jemaah, kerosakan uh, harta awam masjid dan pencemaran ruang suci dengan pemakaian kasut sebagaimana yang didakwa. Yang keempat dia kata uh, pemakluman latihan secara lisan oleh APMM juga telah diberikan kepada kariah yang mendakwa dirinya sebagai ahli jatuh kuasa masjid berkenaan. Eh. Seterusnya dia nyatakan, banyak yang bertanya kenapa masjid ini dia jadi tempat pilihan. Eh. Dia kata, uh, lokasi tersebut adalah berada dalam laluan trek pelarian dan pelulusan latihan SERE ini untuk checkpoint seterusnya. Maknanya kawasan ini adalah kawasan laluan. Sebab itulah dia meletakkan Uh, tempat itu sebagai salah satu tempat latihan itu eh. Dan juga dinyatakan kenapa masjid ini dipilih kerana uh, tim ini mahu memasukkan pengisian rohani. Kesempatan juga diambil oleh anggota APMM untuk melaksanakan ibadah di masjid tersebut seperti itikaf dan solat. Maksudnya apa yang berlaku dalam CCTV yang ditunjukkan itu adalah sebahagian daripada latihan. Eh. So latihan itu pun telah dimaklumkan. Pada waktu itu, pukul 5 hingga pukul 6, tak ada jamaah pun. Ya? Jadi, tak ada apa-apa yang berlaku pun sebenarnya. Tak ada kata uh, sesuatu yang heboh berlaku pada waktu itu. Tetapi, Kota baru telah menggambarkan dalam parlimen, ya, seolah-olahnya ada sesuatu yang sangat luar biasa berlaku, yang boleh mengancam sesuatu dan boleh uh, mencurigakan keadaan. Ya? Tapi, keadaan itu sebenarnya tidak berlaku pun. Dan, setelah ada perundingan, Uh, perbincangan di antara pihak polis dengan uh, masjid dan termasuklah ahli parlimen marang dan benda tu pun dah selesai dah uh, dari segi apa yang dibangkitkan ya so sepatutnya benda ni tak berlaku dan apa yang sebenarnya sangat mencegahkan kami semua adalah yang memimbangkan kami adalah imej sebuah pasukan penguat kuasa itu uh, boleh jadi tercela jika ucapan-ucapan yang berbentuk provokasi itu berlaku dalam parlimen. Ha, itu yang memimbangkan kita. Maknanya kita khawatir agensi ini yang dihormati, yang punya e imej yang baik tercela dengan kenyataan-kenyataan yang sebegitu. Sebab itulah uh, pulai memohon kepada speaker untuk merujuk uh, kota baru ini kepada jatuh kuasa khas dan kebebasan. Kenaan kenyataan tersebut Kalau ada tambahan sila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pertama sekali kalau kita lihat uh, Suasana yang dimainkan oleh Pihak pembangkang pada hari ini Seolah-olahnya bukan sahaja dia menyerang uh, Kerajaan Madani Tetapi juga dengan anggota ataupun kaki tangan kerajaan itu sendiri Secara tidak langsung Dan ianya sangat uh, merbahaya pertama, dia akan memberikan kesan kepada anggota kerajaan ataupun kaki tangan kerajaan merasa down, eh? merasa kecewa ataupun merasa uh, macam diperlekehkan tanggungjawab terutamanya bagi mereka ini kaki tangan kerajaan yang menjaga keselamatan negara, eh? menjaga sempadan, yang bertugas menggadaikan nyawa, eh? menggadaikan diri mereka demi kepentingan negara dan rakyat. Tiba-tiba eh, pihak pembangkang memainkan isu ini seolah-olahnya uh, sumbangan mereka untuk negara, sumbangan mereka untuk apa ini, rakyat ini boleh dipertikaikan ataupun dia boleh dipermainkan. Eh, lepas tu minta maaf. Jadi ini satu benda yang sangat tidak wajar eh, diucapkan ataupun diperbahaskan ataupun ditimbulkan. Dia boleh soal di luar pun. Kenapa dibahas dalam parlimen dalam isu yang sangat sensitif. Sedangkan kita sudah maklum bahawa uh, Dia pergi ke masjid Dia ikhtikaf, eh, dia semayang Itu menunjukkan bahawa Dia ingin tanamkan kepada anggota Keselamatan yang menjaga sepadan negara Yang menjaga perairan negara ini Berada dalam keadaan Amanah, eh, bertanggungjawab Integriti eh, Tahu bahawa tanggungjawab dia Bukan sahaja menjaga keamanan negara Tetapi jaga diri dia sendiri eh, Untuk jadi orang yang apa ini, Tahu batas-batas eh, Berkaitan dengan agama iaitu dosa dan pahala Jadi saya rasa ini juga satu perkara yang wajar Bukan saja kalau katakanlah dia dah minta maaf dengan APPM Tapi kepada rakyat yang tertipu Dengan apa yang sekarang ini dah diviralkan begitu jauh Dan kepada rakyat yang mungkin tak tak tahu dia dah minta maaf Mungkin dah minta maaflah dengan APPM Tapi kepada rakyat yang termakan dengan hujah dia ini Satu masalah juga jadi ini pada pandangan kami sebagai ahli parlimen uh, blok kerajaan khususnya amanah uh, meminta supaya rakyat berhati-hatilah dengan ungkapan-ungkapan pandangan daripada pihak pembangkang ya okay, masih. Sebab so, itu kalau kita tengok sebenarnya perikatan nasional ni dia tak ada isu dah sebenarnya. Dia nak serang, kalau nak serang jangan serang jabatan kerajaan ataupun entiti kerajaan. Kalau nak serang, nak fitnah, nak maki, nak hentam, hentam kami. Hentam kami Pakatan Harapan, hentam kami kerajaan madani, kerajaan perpaduan ni. Sebab itu seluruh rakyat Malaysia dalam negara kita ni, lihatlah Perikatan Nasional khususnya Parti Islam Malaysia PAS sekarang ni, dengan pegawai dan juga kerajaan kerajaan pun, mereka nak mereka nak bergaduh. Sebenarnya mereka nak menutup isu besar dalam Perikatan Nasional iaitu isu perpecahan yang berlaku sekarang ini dalam perikatan nasional sebab itu mereka dah tak ada isu sebab itu saya nak seru kepada seluruh masyarakat dan juga rakyat dalam negara kita lihatlah inilah dia pimpinan-pimpinan parti Islam semestinya pas dan juga perikatan nasional yang selama hari ini memainkan sentimen perkauman agama dan bangsa fitnah tipu pembohongan untuk menang dalam pilihan raya untuk mendapatkan sokongan dan juga undi dan lebih berbahaya lagi untuk pengetahuan pulai dan juga teman-teman Sri Gading dan juga salam kenyataan daripada ahli parlimen pendang yang menyatakan bahawa adakah ini ada usaha untuk membunuh presiden PAS ini merupakan satu kenyataan yang sangat bahaya dan juga sangat biadap saya nak tanya kepada ahli parlimen pendang adakah dia sudah tidak bersetuju dengan tok guru Haji Hadi sebagai presiden PAS adakah dia nak melantik orang lain untuk menerajui kepimpinan PAS itu sendiri sebab dia mengeluarkan kenyataan dalam dewan yang mulia Adakah ada usaha-usaha untuk membunuh presiden PAS itu sendiri? Sedangkan ini adalah merupakan satu latihan daripada agensi penguatkuasaan, agensi yang menjaga soal berkaitan dengan kedaulatan, keamanan, kesejahteraan dan juga keharmonian warga dan juga masyarakat dalam negara kita Malaysia. Sebab itu kami empat orang ahli parlimen daripada Amanah sangat bersimpati dengan APMM yang telah difitnah oleh anggota parlimen daripada Kubang Pasu. Ah bukan Kubang Pasu. Kota, Kota Baru saja nak uji. Sri Kading ni Kota Baru dan juga daripada Pendang. Terima kasih. Okey, kalau ada soalan. Ya yeah, saya. Dah. Tadi saya pun dah uh, membuat pertanyaan sebelah setengah tadi. Uh, speaker telah menjawab bahawa ia dalam pertimbangan speaker. Uh, timbalan speaker tadi menjawab bahawa ia dalam pertimbangan speaker dan lepas ni kita akan dapat penjelasan daripada speaker lah insyaAllah. Okey. Ada soalan lain? Okey, okay. tak ada. Okay. Terima kasih.